Assalamualaikum dan selamat sejahtera. So kembali lagi dengan Ola Online Appliances. So macam yang korang nampak, depan saya ni ada peti ais 2 pintu daripada Hisense sendiri. Alright. Nama model ni Hisense RT529N4ABN. Okay. So color dia macam yang korang nampak, dark grey. Actually dia tekstur dia dark grey ni kita panggil dia pearl dark grey. Kenapa saya panggil dia pearl dark grey? Nak tahu lebih lanjut, jom kita tengok. Jom kita tengok tekstur pintu dia. So actually tekstur pintu dia ni agak kasar, dan juga kenapa saya panggil dia pearl grey. Bila kena cahaya matahari ke apa, cahaya putih lah kita panggil, ataupun kita panggil dia warm white. Right, so akan nampak bright dia macam mana, akan nampak rainbow dia tu. Dan tekstur dia bukannya licin, tekstur dia kasar. Okay, jom kita tengok bahagian freezer dia dulu. Alright, seperti yang korang nampak, ini adalah bahagian freezer. Okay, kata mudah, bahagian atas lah. Okay, agak-agak orang kata apa, boleh penuh lah makanan basah harian korang dalam ni. Sebab apa saya cakap boleh penuhkan? Sebab first, dia ada antibacteria purify. So dia dapat menghapuskan bakteria yang dapat ada dalam kelembapan. Okay, yang kedua dia ada adjustable punya kesejukan. Okay, adjustable punya kesejukan ni nombor dia agak banyak. Okay, dari 1 sampai 9. So korang boleh sejukkan. Nak paling sejuk nombor 9 lah. Nak medium, dia ada bagi part medium. Dan nak paling rendah nombor 1. Alright, so yang ketiga, dia ada bagi temperature setting recommendation. Alright, kat sini dia ada bagi 3 condition yang korang boleh letak. Okay, sama bermaksud higher than 32 Celsius, normal dan juga winter, bawah daripada 12 darjah Celsius. Alright, so yang terakhir untuk bahagian freezer, dia ada bagi ice box. Okay, ice box ni agak macam yang korang tengok lah, dia ada 2 part. Okay. So cara macam mana guna dia? Okay, air dia masuk atas ni dulu. Okay, air masuk atas ni. Okay, agak-agak dah sejuk dalam, tengoklah 12 jam ke macam tu. Ulas je. Ulas ke sini, ke kanan. Ulas ke kanan je. Ulas ke kanan dan ais akan jatuh kat bawah. So macam mana nak ambil ais pula? Tarik je. Korang tarik je. Nampak? Tarik je. Okay. So ini adalah ice box dia. Jom kita ke bahagian chiller pula. Alright. So ini adalah bahagian chiller. Okay, macam yang korang nampak keluasan dia. Okay, dalam dia. Okay, dan dia telah menyediakan 4 partition. Alright, dan alas setiap partition tu adalah kaca je. Kaca je tuan-tuan perempuan. So dia ada juga bahagian fruit and vegetables box. Maksud dia letak buah dan sayur punya bahagian sahaja. So tak ada makanan lain yang dalam tu selain daripada buah dan sayuran. Alright, so bahagian pintu dia pula korang akan nampak ada 3. Okay, mesti korang pelik, apa salah ada 2 rapat tu, tak boleh ubah ke? Boleh ubah, jangan risau. Sebelah kanan dia tu adalah di mana bahagian yang boleh korang ubah swipe dia punya partition dia. Partition yang kecil ni boleh ubah swipe lah. Untuk partition yang besar atas dan bawah ni tak boleh ubah swipe. Dia adalah static kat situ. Yang boleh ubah adalah bahagian partition tengah saja, yang kecil sahaja. Okay gang. Alright gang, itu sahaja daripada Ola Online Appliances. So berjumpa lagi next video dengan next item. Bye bye. Bagi yang berminat untuk membeli barangan elektrik di Ola Online Appliances, boleh PM kami ataupun dapatkan nombor kami di bio kami.